Okey, hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Okey, kali ni Cikgu Liza buat unboxing untuk tunjukkan contoh dan juga gaming chair Sakura. Cikgu Liza beli online di Shopee. Ini dia warnanya pink color. Okey, pink color kesukaan Cikgu Liza. Jom lihat. Sebelum tu jangan lupa subscribe, like, comment and share. Okey, ini dia Cikgu Liza beli sekotak Sakura. Ini datang khas daripada Shopee online. Okey, harganya tak mahal, cuma RM269 sahaja. Yang paling murah dicari. Okey, ada lagi yang lebih mahal, mungkin lebih selesa, tapi Cikgu Liza beli yang paling murah dan cukuplah untuk duduk dan buat kerja dalam keadaan yang lama dan mungkin lebih selesa. Okey, mari kita lihat apakah yang ada di dalamnya. Okey. Okey, ini dia warna pink color. Okey, bantal. Okey, tempat letak leher dia tampak. Okey, tapak kita letakkan tu dan kemudian roda. Okey. Okey, kerusinya, tempat duduk warna pink, tempat letak tangan. Okey, kemudian itulah dia badan dia. Okey, belakang dia warna pink color sebab Cikgu Liza suka warna pink. Okey, mudah je kita buat sendiri saja kerana dah ada panduan sebenarnya ya. Mudah je guna Allen key, kita akan pasang sendiri. Sangat mudah. Okey, dengan roda masuk je, klip je. Kemudian kita pasang. Tak perlu susah pun sebab semua alatan tu dah ada, skru pun dah ada. Jadi kita pasang sekejap je sebenarnya, tak susah. Okey. Okey, lihat Cikgu Liza pasang ni. Okey, sekejap je sebenarnya. Kita tahu sebab dah ada panduan. Dah ada panduan. Dia dah tunjukkan dekat situ panduannya pada kertas tu. Jadi kita ikut je step dia, tak susah pun. Okey, inilah yang telah siap. Kita nampak hasilnya yang telah siap. Jadi memang okey lah, selesa lah Cikgu Liza duduk, rasa tak ada masalah pun. Okey, sebenarnya ada pelbagai pilihan warna, tapi Cikgu Liza pilih warna pink. Okey, sebab memang suka warna pink. Jadi, okey, dah siap, dah boleh duduk. Okey, selesa lah. Untuk kita duduk dalam tempoh masa yang agak lama, rasanya okey dengan kerusi ni. Okey, dah boleh mula buat kerja. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Bye.